Bagi saya, terpulang kepada individu. I don't think kita boleh buat apa-apa sekatan terhadap sesiapa pun, termasuk bekas hakim. Kalau dia nak terus menjadi peguam selepas dia bersara, I think itu adalah hak dia, hak asasi manusia. Tapi kalau dia sendiri rasa terkilan, dia tak mau menjadi peguam balik selepas menetapi di tempat yang paling tinggi sekali, iaitu Mahkamah Persekutuan, itu terpulang kepada beliau. Tadi hakim tanya kat saya sama ada dia punya hujahan, hujahan daripada pihak Perayu berkenaan dengan 18 Elil, iaitu Elil nombor 18. Adakah saya setuju atau tidak? Saya katakan saya tak setuju langsung sebab kita punya interpretasi berlainan. Mengikut saksi yang sama juga. Jadi kita punya interpretasi lain sekali. Jadi itu yang saya bagi tahu. Dan kedua, saya bagi tahu kepada mahkamah, saya mungkin bermula besok tengah hari sebab nampaknya ram karpal akan makan masa suntuk besok pagi, ya. Jadi saya mula 2:30 besok. Saya mungkin tidak mula dengan keterangan-keterangan saintifik, tapi mungkin dengan yang lain semuanya. Dan ya, scientific evidence tu mungkin saya akan buat hujahan pada hari Friday, iaitu Jumaat pagi. Dan saya akan ambil dalam 2 jam. Tak, saya rasa keputusan bukan hari yang sama. Sebab banyak yang hakim-hakim harus baca dan consider.